So, salah satu contribution adalah dengan dengan menggunakan seni itu sendiri untuk manage. If we go digital without thinking about all these thing um pun tak ada guna. Uh, so I would say that it should go hand in hand lah. plastik. Sedar atau tidak, produk polimer sintetik atau semi-sintetik ini digunakan dalam kehidupan seharian kita. Dari plastik untuk menyimpan makanan sehingga komponen telefon mudah alih, semuanya mengandungi kandungan plastik. Berdasarkan laporan World Wildlife Fund WWF pada tahun 2020, Secara purata, setiap individu di Malaysia menggunakan 16.78 kg produk plastik setiap tahun. Dan kebanyakan sisa plastik ini akan berakhir di laut, di mana ia terurai menjadi mikroplastik seterusnya menjadi sumber makanan kepada ikan. Kewujudan mikroplastik dalam hidupan laut ini bukan sahaja mengancam spesies marin, malah ianya meningkatkan peluang toksin untuk sampai ke meja makan manusia. Ancaman kepada alam sekitar ini telah mendorong tiga orang pesarah universiti tempatan untuk menghasilkan karya-karya seni dari sisa plastik. Pada tahun 2050, kan? Uh, lautan kita akan dipenuhi dengan plastik bukan ikan jika sikap kita sendiri tidak mengambil peduli saya sendiri pada awalnya tidak ambil peduli pasal uh, plastik sendiri uh, sebab saya as a kita di era consumer uh, consumer punya era uh, consumerization punya era which is uh, kita consume semua start daripada kita uh, bangun pagi kan bangun pagi bros gigi tu daripada plastik pagi dan ke malam. Malam kita ending kita punya life dengan plastik. Kan? Hmm. Handphone kita ada daripada plastik. Cuma dia jenis plastik yang berbeza. So mana kita adalah konsumer yang yang hebat untuk untuk plastik. So kesedaran tu berlaku bila kita dah konsum tapi kita nak uh, the keyword is to manage the plastic itself. <Selabid> Kalau kita dapat manage dengan bagus. Oh, salah satu contribution adalah dengan dengan menggunakan seni itu sendiri untuk manage ada plastic waste ataupun plastic pollution. Eh? Sebab kita sendiri sedia sedia maklum kesan dia amat buruk. Eh? Um, kan? sebab kita sendiri kita dah kalau kita dari segi konsum kalau kita konsum dari segi makanan, makanan sebenarnya ikan dan semua tu ada sedikit mikroplastik yang kita telah makan kan kita makan ikan ikan telah makan uh, Dia diingat plankton ke apa yang yang mikroplastik di dalam laut so kita makan ikan tu so mana kita dah consume so, berapa lama lagi kita nak consume benda tu kan yeah. so di sini uh, kita perlu ada satu kesedaran ataupun cara management yang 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 setiap orang dia ada dia punya a uh, praktis ataupun dia punya cara tersendiri seperti kami ataupun saya sebagai art practitioner focusing on art adalah the best way untuk untuk uh, manage lah plastic. Dengan mengelakkan diri mereka aftermath thinker, kumpulan ini telah menghasilkan beberapa karya seni berskala manusia yang bertemakan penjagaan alam sekitar. When we first started, okay, um, Mr. Razif did talk about this uh, this guy. He's an activist. His name is Dave Hacken. Right, um, and he basically um, came up with this uh, group, Precious Plastic. Right, he's from uh, the Netherlands, and uh, basically he emphasised a lot on eco-conscious. You know, we basically uh, are inspired by their um, uh, their actions. We are inspired by their their cause and everything, and um, that is uh, that is why we talk about it. and um, we come out with this um, apa uh, aftermath Thinker Uh, Sebelum Aftermath Thinker ni ditubuhkan ataupun sebuah satu kolektif seni ini ditubuhkan yang dinamakan oleh sebagai Aftermath Thinker saya sendiri dah praktis uh, menggunakan material waste material yang lain bukan plastik eh. Uh, starting dengan scrap metal kan eh? the use of scrap metal untuk creating sculpture and other uh, waste material juga untuk creating sculpture so dia punya influence tu sebenarnya terbawa bawa kepada yang dulu sehingga ke sekarang and then um, kalau tengok saya punya set of artwork memang banyak daripada waste material pada 2017 um, kita dah tubuhkan uh, satu kolektif uh, kolektif seni kita tak panggil dia sebagai satu grup yang macam membuat satu aksi seni bersama. Kolektif ni adalah adalah uh, satu uh, proses di mana uh, satu gabungan daripada kepakaran-kepakaran uh, yang ada di sekeliling. Yeah? Macam contoh saya kami ada takat ni ada tiga orang, so setiap orang ada kepakaran masing-masing, setiap orang ada individu punya work, individu punya work masing-masing yang lebih kepada karya seni dan juga desain. So kita gunakan kepakaran masing-masing. Sebab saya tak boleh buat benda ni seorang diri. Saya perlukan ada kolektif secara kolektif yang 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 baik untuk untuk dapat hasil yang baik. And then uh, that's why kita dah uh, menggunakan kepakaran yang masing-masing dan juga kita tubuhkan apa uh, automatika ni uh, sebagai satu platform untuk kita uh, kaji ataupun explore uh, waste material. Kan. Tak kisahlah plastik juga Uh, tapi sekarang ni kita buat menggunakan plastik untuk menghasilkan karya seni dalam konteks art itu sendiri. Detergent bottles, right? Plastic bottles, you know, and we uh, we basically process it into material that can be turned, molded and basically cut and turn into this functional sculpture. Sure. So that's that's uh, that's the innovation part of it. Sebelum arca tersebut dibentuk, ianya akan terlebih dahulu dimodelkan dalam perisian 3D untuk mendapatkan saiz serta jumlah plastik yang akan digunakan. Pembuatan arca ini bukanlah sesuatu yang mudah. Ia memerlukan ratusan botol bahan pencuci yang perlu dibersihkan dan setiap pelekat di botol-botol tersebut perlu dibuang. Jadi, biasanya tugas saya saya akan collect eh okay? Uh, HDPE plastik. Uh, HDPE plastik ni uh, lebih kepada yang paling simple tengok ni lah uh, botol detergent, uh, shampoo dan sebagainya. Okay, uh, yang ni kita kumpul dari rumah sendiri lah, rumah kawan-kawan dan sebagainya sebab kita tahu dia produce banyak. Uh, kalau setahun tu saya rasa lebih daripada satu rumah pun lebih dari 20 uh, botol detergent. Dan uh, dari situ kita akan uh, bawa ke ke bengkel kita studio kita dan uh, biasanya kita akan rendam semalaman. Nah, semalaman sebabnya dia punya uh, stiker tu agak suka untuk ditanggalkan. So kita bagi dia ni tu lembut tu dan uh, buang dan cuci. Dan kita cuci semua tu and then uh, baru kita akan potong dan kita potong pun kita bagi bagi nama dia potong lima bahagian okey a uh, botol ditigen potong kepala tangkai bahagian uh, bawah dan kita potong yang uh, badan dia proses ini memakan masa beberapa hari dan ianya memerlukan ketelitian dan kesabaran yang tinggi sekarang ni kita lihat kepada satu proses yang kita kata, panggil proses of uh, making Raw material daripada waste plastik, plastik waste, eh? sisa pembekal. And then kita bermula dengan uh, sebagai contoh uh, detergent bottle yang kita fokus kepada HDPE. HDPE kita boleh lihat kepada nombor yang di belakang botol deterjen ni iaitu nombor dua uh, dipanggil sebagai HDPE high density polyethylene. Kita ada beberapa lagi jenis lah uh, botol yang Uh, PET, LDPE, MDPE, PVC and then semua jenis tu dia ada dia punya kegunaan dia. dan ada jenis uh, material uh, botol juga plastik tidak boleh dikitar semula. Ada yang boleh dikitar semula, ada yang tidak boleh dikitar semula. So yang boleh maknanya yang macam ni lah kita boleh gunakan dia sebagai raw material untuk kita buat uh, melalui proses of apa yang kita akan tunjuk sekejap lagi lah. kita buang bahagian kepala ni dan kita kepala bahagian bahagian kepala ni dia bukan HDPE so dia hmm. jenis yang lain so kita tak nak campur dia punya jenis plastik tadi tu sebab each plastic dia has its own melting point ya so kita buang yang ini dengan yang ini yang putih sebab ni. yang putih ni so kita tinggalkan yang maknanya yang merah okey kita potong dulu bahagian yang pertama 拜拜 das awal dulu kita hancur kan. Shred, hancur halus-halus, potong semua manual maksudnya. Ah uh, sebab kita nak te nak mudahkan untuk dia di dimasukkan dalam oven untuk dilembutkan. Ah uh, proses ni kita bukan ah uh, kita bukan bakar. Kita tak bakar, kita tak cairkan. Sebab kalau bakar, uh, dia boleh mendatangkan uh, pencemaran pula. Okey. Uh, especially kalau dia tahap dah ada asap dan sebagainya itu dah pencemaran. Kalau kita cairkan, kan sama dia hasilkan bau yang uh, tak baik untuk kesihatan. Kita cuma uh, lembutkan okay. uh, dengan suhu 150 ke sehingga 250 kita masukkan oven kita lembut Kemudian uh, kita buat manual press dapatkan uh, berapa cm ketebalan saja dulu. Lepas uli semua baru kita compress. Compress dengan mesin yang kita buat sendirilah. Kita lembutkan tu dan kita uli kesan twist dia tu, mabeling dan sebagainya lebih menarik. Apabila dia tidak terlalu hancur. Ha, sebenarnya. So kita potong piece yang besar tu, lebih menarik dan uh, lebih senang kita nak uh, arrange punya color tu macam ikut kehendak kita. Proses ini semua makan masa dalam uh, dari mula sampai siap lebih kurang dalam 2 bulan. Karya-karya seni yang telah dihasilkan ini telah berjaya meraih tumpuan penggiat seni serta orang awam apabila dipamerkan di seluruh Malaysia. Bukan itu sahaja, hasil seni mereka telah memenangi beberapa anugerah di pelbagai pertandingan dan pameran. Orang makin lama makin kenali Uh, uh, kita menggunakan waste material ni. So kita dipanggil sebab untuk uh, membuat talk atau uh, bicara seni tentang uh, uh, kesedaran waste uh, material dan apa -apa semua ni. At the same time waktu tu ada satu pertandingan waste uh, art competition yang dianjurkan oleh SW Corp dan uh, melihat kepada uh, penglibatan kami dalam kompetisi tu Uh, kami berusaha untuk buat something uh, yang lain daripada yang lain. In term of innovation di dalam uh, yang kami buat adalah di dalam konteks seni itu. Kan? Dalam konteks seni itu sendiri uh, di mana uh, kalau saya bercakap tentang uh, pemilihan material, pemilihan bahan oleh pengkarya-pengkarya seni. Uh, pengkarya seni sentiasa manifestative dengan bahan-bahan yang yang ada di sekeliling. Kan? So, saya cakap maksud design itu adalah sensitiviti keupayaan untuk observe, untuk menilai dan juga sensitif dengan keadaan di sekeliling. Di mana kat sini kita melihat sensitiviti itu berlaku apabila kita melihat dia punya kesan, dia punya potensial terhadap environment dan potensial terhadap penghasilan yang kita nak buat sama ada produk ataupun hasil karya saya tak kata inovasi ni berlaku dengan dia punya tools and equipment dia adalah berhasil berlaku dengan dengan konteks seni dari itu ya? menghasilkan karya melalui uh, consciousness consciousness tentang tentang environment ya? bayangkan kalau setiap artis uh, menggunakan wish dia sendiri uh, waste material dia sendiri ya? Right? yang dia consume ini dia menghasilkan karya dan kita ada ramai artis dan juga ramai student art yang yang belajar uh, so dekat situ sedikit contribution yang yang berlaku yang kita boleh gunakan sebab uh, kalau kita tengok dia punya analogi ya eh, analogi terhadap apa uh, waste pollution ataupun environmental pollution lah, terhadap plastik sekecil-kecil pembalut plastik gula-gula tadi tu kalau dibuang dia akan endap di dalam perut uh, hidupan laut tapi sekecil-kecil contribution kami di dalam art ni dia akan end up satu mungkin maybe bagi inspire ataupun inspirasi kepada tuan adalah innovation kami sebenarnya. Regarding smart city and digitization of um, Sarawak, you know where everybody um, talk about going digital, modernization in terms of IT, you know everything goes digital. Um, where do we stand? Where, where does aftermath thinker stand? Certainly not only in terms of um, beautifying things. No, there's only a small part of it, you know, but, um, we, we are here basically to, to make a subtle statement, you know, subtle statement on, on, on material, on um, eco-friendly material, you know. so that is the thing that we are voicing out, you know, from our, uh, from our artwork. You know, we, we, like what i said earlier on, uh, it's all about educating the public, you know, showing them through actions, you know, um, on what can be done. from things that can be recycled then um, then showing them the way if we go digital right without thinking about all these things um, pun tak ada guna uh, so I would say that it should go hands in hand lah plastic material can be a future material eh? can be a future material because bukan in term of technology ke in term of dia punya penggunaan penggunaan dan juga application uh, di mana-mana so application yang kami buat itu kita apply on on artworks, kan uh, bandar itu sendiri ada satu mungkin landmark ataupun uh, structure or sculpture especially sculpture di mana-mana yang ada di di sekitar uh, bandar yang menggunakan uh, bahan yang kita buat daripada waste material sebab bahan ni tidak nampak sebagai waste dia nampak lebih precious, colourful and then dia boleh berkilat, dia boleh uh, dipolish, dia boleh being mold kan? So di sekitar environment kita boleh ada ada unsur-unsur ataupun unsur-unsur uh, recycle tu berlaku. Dan kita kita pun uh, realise that baju kita sendiri pun ada ada company yang buat ada digunakan uh, plastik waste material kan. Why not uh, artwork kan? Artwork tu sebenarnya satu engagement yang paling kuat lah kita nampak di, di uh, sekitar bandar uh, tak semestinya dalam bentuk uh, three dimensional sculpture two dimensional street art why not kita gunakan sekarang kita gunakan street art graffiti apa semua why not kita gunakan material waste material untuk jadikan street art eh? Yeah? street art from waste uh, material so dia punya innovation tu akan berlaku di dalam bandar uh, kita go to our uh, uh, bandar punya apa? ambition which is to sustain the bandar sustainable development uh, di mana pembangunan akan balance dengan dengan uh, environment So banyak boleh kita buat sebenarnya. Cabaran yang paling utama sekali adalah masa. Masa tu paling paling cabaran paling utama. Disebabkan oleh kami, kami bertiga dalam kolektif ada seorang tenaga pengajar yang ada komitmen yang yang paling utama sekali mengajar. Uh, dan masa itu adalah satu faktor yang paling utama. Saya rasa faktor lain semua boleh diatasi. Maksudnya, dari segi faktor kita nak dapatkan uh, bahan tadi itu memang senang. Sebab dia free dan mudah didapati. Kita boleh pergi collect setiap rumah ataupun kalau dari, dia, daripada kita punya cara sendiri adalah kita collect daripada staff-staff yang ada di UITM. Dia donate and then kita collect. And kita sendiri as a consumer, eh, kita manage. We are cyclical punya Uh, proses kita beli kita and then end up with artwork. So dekat situ masa adalah yang, adalah, yang paling paling cabaran yang paling utama lah. Dari segi sokongan pihak universiti uh, telah menyokong dengan begitu baik sekali. Kan? Uh, seperti contoh sokongan-sokongan uh, daripada pihak universiti uh, untuk kami uh, pada tahun 2019 kami terpaksa pergi ke uh, bukan terpaksa lah kita kami dijemput oleh Uh, uh, Tourism Perak yeah? untuk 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 membuat satu program ataupun menghasilkan satu pameran yang bernama yang bertajuk Climate yeah? yang menjurus kepada satu isu environment di situ. Jadi so, kita ada buat demo kita buat pameran yeah? di kesitu. pelbagai uh, pihak sokong menyokong kami, especially Uitm Sarawak dan juga pihak Balai Seni Lukis Negara pihak tourism Perak dan juga satu satu uh, tempat ni dipanggil sebagai port uh, people of the, uh, remarkable talent yang yang diusahakan oleh uh, di dibuat oleh uh, puan Nur Hanin yang yang di mana dia berjaya um, engagement between community dengan art. So kat situ kami pergi uh, uh, menunjukkan kita, kami punya produk ataupun kami punya karya di sana dan sharing our knowledge dan transfer skill dengan dengan community di situ. So banyak sokongan lah diberikan dari segi kewangan, dari segi pelepasan juga kan. So dari situ uh, kami agak uh, berbangga dan terharu. Aftermath Thinker berharap usaha mereka akan menjadi inspirasi kepada anak-anak muda untuk menggunakan kepekaran mereka dalam menghasilkan karya dari sisa buangan. Semoga usaha sebegini dapat memberi kesedaran kepada orang ramai mengenai peranan mereka dalam penjagaan alam sekitar. Inspire itu akan berlaku dan akan akan datang akan berlaku lagi kalau kami tidak akan stop menghasilkan karya yang menggunakan waste material yang tadi dan juga dia akan disambung oleh generasi generasi yang di bawah kami. That's why kita letakkan sebagai kolektif. Kita melihat potensi dan juga kita apply. Kita amalkan. Kita jangan terlampau uh, kita nak bekerja, kita nak menjadi seorang environmentalist, eco-warrior apa So, kita amalkan saja. So, amalan tu akan contribute kepada uh, solution. They are they are aware of you know this whole thing, but um, the the level is not you know if you look at other country, it's not the the public they they don't really um, Term of appreciation and stuff like that. So we just want to like, um, hey, we're doing this, you know, and from recycled material. So everybody can do it, you know. And yeah, there's, we want to create the impact. Whether we achieve it or not, we can't say yet because uh, it is still in its early stage. Probably after five to ten years, probably we really hope to see our students or some. younger generation coming up with things like this or better things using recycled uh, metal, wood or anything, you know. Uh, Pengetaran barang semula barang plastik pergi kaya seni, rasanya usaha yang bagus. Kaya seni tu dapat dipupuk gig dari masa masa sidanya gig kecil. Saat sidanya dapat uh, sayang gig dengan alam sekitar. Mengajar sidak ayam sini Uh, mengurangkan uh, pembuangan sampah dengan barang-barang plastik. Pandangan kami tentang apa yang saya so, zip olah tu, ia bagus untuk environment kita. So instead of benda yang kita buang, ia boleh dihasilkan jadi satu artwork lah. And artwork ia pun boleh jadi macam biasa dan apa indah. And so, pun pernah pola capture daripada pun plastik tu. And benda ia pun boleh mendatangkan income juga. Jadi so, mereka buang, bagus kita jadikannya benda yang bahagialah.